Hello, hello, tuan-tuan, puan-puan, ahli-ahli keluarga Fingo Malaysia. Selamat perkenalan kepada tuan-tuan dan puan-puan semua dan gembira untuk berjumpa dengan anda semula. Untuk video hari ini, kami ada buat kejutan dengan banyak lagi bagian. Hari ini ada berita-berita yang baik sekali untuk tuan-tuan, puan-puan sekalian. Mari tepukan kemuruh untuk Fingo Malaysia. Sebelum ni saya ingin mengucapkan terima kasih kepada tuan-tuan puan-puan ahli-ahli keluarga Fingo Malaysia kerana memberikan sokongan dan juga kepercayaan kepada Fingo Malaysia. Bulan ni ialah ulang tahun pertama bagi Fingo Malaysia. Tekan bersama kami jika nak tahu ataupun tak nak ketinggalan tentang sales. Mulai daripada 7 hari bulan Julai, berlangsung selama 5 hari aktiviti-aktiviti yang menarik sentiasa bersama dengan anda. Pada 7 Julai, kita ada jualan mega gear dan sepanjang jualan itu, kita ada diskaun sebanyak 50% dengan pembelian minimum 4 barang. Dan pada 8 Julai, kita ada dapatkan item percuma dengan beli 1 percuma 1, beli 2 percuma 1 dan beli 1 percuma 2. Dan sepanjang anda membeli belah, anda boleh dapatkan barangan-barangan percuma. Seterusnya, pada 9 Julai, pilihlah barang kenyamanan anda. Hanya perlu beli RM19.90 untuk memilih 3 palang yang anda inginkan. Setiap satu palang hanya RM6.60 sahaja. Manakala pada 10 hari bulan Julai, kami mempunyai aktiviti penghantaran percuma di mana anda cuma perlu membelanja serendah RM39.90 dan anda boleh menikmati penghantaran percuma sehingga ke depan pintu anda. Selain itu, pada 11 hari bulan Julai, Fingo telah menyediakan aktiviti tawaran pembelanjaan minimum kepada tuan-tuan dan puan-puan di mana anda boleh menikmati diskaun dan juga jimat sehingga RM100 di atas pembelanjaran anda. Tawaran tersebut berlangsung selama 5 hari. Ayolah tuan-tuan dan puan-puan, mari kita membeli belah sehingga anda berpuas hati. Chúc Fingo Malaysia dan khai mô 1周年快乐. Hi, 我是 Christine， 希望接下来的每一年都会有 Fingo 的陪伴哦。 Inilah wajah Fingo serapaga orang orang berpikir dari kotak sahaja itu kondiri kerana inilah Fingo. Why you share, share the world. Tahniah kepada Fingo kerana telah sampai ulang tahun yang pertama. Alright, saya harap Fingo Malaysia akan lebih sukses dan lebih ke hadapan. Macam saya pun, saya hari bulan saya rasa Raya Haji ni, saya akan adalah tahun pertama saya dengan Fingo juga. Alright, so saya dah lockdown lebih kurang 5 bulan dengan suasana COVID ini. Tetapi Fingo belum pernah satu hari right tidak membantu saya. Saya sentiasa berniaga menggunakan atas talian di Fingo. Setiap minggu Fingo saya telah membuat pengeluaran dan alhamdulillah saya boleh berbelanja di sini dengan menggunakan pendapatan daripada hasil cashback dan hasil training saya. Kita sekarang ni sebenarnya kalau nak ikutkan boleh training di mana-mana di Malaysia. So maksud saya yang saya bagi lebih senang untuk anda faham, dengan sebuah handphone anda boleh berniaga di mana-mana. Alright, so saya nak harapkan kepada Fingo lebih sukses. Alright, kerjasama-kerjasama yang lebih orang kata boleh menaikkan lagi social e-commerce Fingo ni dan boleh keluar pasaran dengan lebih cepat. Alright, saya ucapkan tahniah kepada Fingo kerana dalam usaha satu tahun ini Fingo Malaysia banyak memberikan ilmu-ilmu. Saya juga dapat ilmu, anda juga dapat ilmu. Saya nak ucapkan tahniah kepada management Fingo Malaysia. Selamat ulang tahun yang ke pertama. Sekian, terima kasih. Okey, dengan berita-berita baik yang sudah diumumkan, saya bagi pihak pengurusan Fingo Hong Kong Group of Company dan juga Fingo Malaysia ini mengucapkan lagi sekali beribu-ribu terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan ke atas sokongan dan kepercayaan kepada Fingo Malaysia. Dan kita akan berusaha lagi untuk semua sekali. Let's Fingo go, go, go! Go!
single.